Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam Ramadan Karim. Saya ucapkan buat penonton sekalian yang masih lagi sudi bersama kami dalam program eh salah ke yang dibawakan khas oleh Yayasan Maghfirah Wadah Dakwah Anda. Baiklah, seperti biasa dalam program ini kami akan kongsikan berkaitan dengan hukum-hukum tajwid dan kesalahan-kesalahan yang sering dilakukan dalam bacaan Al-Quran. Baiklah, untuk hari ini apa yang saya kongsikan ialah berkaitan dengan mad lazim kalimi musaqal dan mad lazim kalimi mukhaffaf. Jadi apa tunggu lagi? Jom kita mulakan. Baiklah, untuk topik mad lazim kalimi terbahagi kepada dua iaitu mad lazim kalimi musaqal dan mad lazim kalimi mukhaffaf. Okey. Mad lazim kalimi musaqal. Musaqal ni apa? Musaqal ni ialah berat. Okey, berat kat mana nanti saya akan kongsikan. Okey, kemudian mukhaffaf. Mukhaffaf ialah ringan. Okey. Jadi bagaimana kita ingin mengenal pasti hukum mad lazim kalimi musaqal ni dalam al-Quran? Okey, mudah saja. Seperti yang saya katakan sebelum ni, apabila kita berbincang mengenai mat, hukum mat, maka dia tidak lari daripada huruf-huruf mat lah kan? Huruf alif, waw ataupun ya. Jadi, untuk mengenal pasti hukum mat lazim kalimi mustaqal ni mudah saja. Sebab apa huruf mat? Sebab kita masih lagi dalam perbincangan hukum mat kan? Okey. Jadi, huruf mat dia bertemu dengan huruf yang bertanda sukun. Ha, jadi, itu adalah beza dia lah. Senang saja. Kalau mat lazim kali dia terjadi apabila huruf mat sama ada alif, waw atau ya bertemu dengan huruf yang bertanda syiddah ataupun sabdu. Manakala untuk mukhaffaf pula ialah huruf mat bertemu dengan huruf yang bertanda sukun. Okey. Contoh untuk mat lazim kali okey. Kita selalu baca ya. Ha, surah ni kita selalu baca. Dan uh, mungkin kita tak sedar uh, ada hukum mat lazim kalimi musaqqal pada pada surah yang kita baca ni kan ah ha, yang ni ha, di sini ya dia ada ha, hukum mad lazim kalimi musaqqal pada surah al-fatihah jadi di mana beratnya ketika membaca hukum mad lazim kalimi musaqqal ni ha, ketika mana di sini ya kita dapat lihat dia ada tanda syiddah sabdu itulah ah ha, itu yang menyebabkan cara bacaan kita itu berat. Untuk contoh mak lazim kalimi mukhaffaf pula, contohnya dalam Al-Quran, Al-Ana. Al-Ana. Tengok eh, huruf mat bertemu dengan huruf yang bertanda sukun. huruf mat. Huruf mat bertemu dengan huruf yang bertanda sukun. Dalam satu kalimah. Satu perkara yang saya terlupa untuk kongsikan, okay, untuk dua-dua hukum ni, mat lazim kalimi mukhafaf dan mat lazim kalimi musaqal, dua-dua pertemuan ni mestilah dalam satu, satu kalimah. Okey. Ha. Okay, baiklah kita terus kepada perbezaan dan persamaan untuk mat lazim kalimi musaqal dan mukhafaf. Okey, musaqal berat, mukhafaf ringan. Okey mukhafaf mukhafaf ringan. Jadi persamaan yang pertama ialah masing-masing melibatkan huruf mad. Nah, sebab apa namanya pun mat, hukum mad kan? Hukum mad sememangnya dia melibatkan dengan huruf mad. Persamaan kedua ialah dia terjadinya pertemuan itu dalam dalam satu kalimah. Ha, ini persamaan lah dua-dua. Okey. Seterusnya, kadar panjang ni pun sama iaitu enam harokat. Jadi ini ialah tiga, tiga persamaan. Ha, hukum mad lazim kalimi musaqal dan mad lazim kalimi mukhafaf. Okey. Yang mana yang pertama ialah masing-masing melibatkan huruf mat. Yang kedua, pertemuan dalam satu kalimah. Yang ketiga, dibaca dengan kadar 6 harkat. Okey, dibaca dengan kadar 6 harkat itu ialah persamaan. Kalau perbezaannya pula terdapat satu perbezaan yang sangat ketara yang mana kita dapat lihat kalau mad lazim kalmi musaqal selepas huruf mad dia mestilah huruf yang bertanda sabdu. Huruf yang bertanda sabdu. Manakala untuk mad lazim kalimi mukhaffaf pula ialah Selepas huruf mat mestilah huruf yang bertanda sukun Huruf yang bertanda sukun Untuk menambahkan lagi kefahaman berkaitan dengan topik perbincangan kita Iaitu mat lazim kalimi mukhaffaf dan mat lazim kalimi saqal Jom kita tengok surah Al-Mulk ayat 10. Ha, jadinya dalam surah Al-Mulk ayat 10 ni kenal pasti adakah terdapat hukum mad lazim kalimi musaqal ataupun mad lazim kalimi mukhafaf. Sekiranya ada, seperti biasa jangan lupa kongsikan ha, jawapan anda dalam ruangan komen di bawah. Itu saja daripada saya hari ini. Semoga yang dikongsikan bermanfaat dan kita jumpa lagi akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.